Nah, sekali ni kita nak buat spin-spin ni. Tu yes no. Waktu tu kita menghap gigi gigi buaya tu kan. Sekarang kita nak buat yes no, yes no. Okay. Kita boleh makan burger tak? Boleh, boleh tak? Boleh tak? Kami boleh tak bagi kami makan burger? Boleh tak, Sak? Boleh tak? Yes! Yeah! Ah, boleh makan. Yeah. Eh, cantik yo. Sebab air spin. Dia, yes, air dapat. Dapat air. Tak, susah nak angkat ni. Boleh tak budak dia makan burger? Boleh tak makan burger? Yes or no? No, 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 no! No! Okay lagi. Alah, kalau Echa dapat no, Echa kena makan. Itu lah, kalau Echa dapat no, Echa pula kena makan. Okay. Budak ni. Boleh tak kami makan burger? Kan? Dua-dua? Satu je lah. Yes or no? Yeah. Yeah. Ya, saya dapat makan burger itu tak yo. Adik kan yo spin. Do, ai tak spin dah yo, tak spin. Tapi ai suruh itu tu kan tak. Orang. Kak. Ya. Boleh budak ni makan burger. Yes or no? Yes, makan. Tak boleh tak makan burger? Yes. Dapat. Icu basuh tak palu air. Icu. Mana basuh? Tak yuk, tak yuk. Buat kotak lah. Boleh tak kita nak makan burger? Boleh tak kita makan burger? Ya, Ica boleh makan burger, Ica. Ica tak payah duduk berdiri. Basuh sak pala air. Basuh pala air. Kan itu kat sini je, kat sini. Lap. Dah. Lap. Siap. Ya, Aicha. Tengok makan burger. Siap. Dan. Wah! Kita makan lagi. Boleh dah makan burger. Sat. Last spin. Dah. Tadi tu yes dah, Aicha. Tak ada yes lah. Tadi dapat yes lah. Tadi dapat yes. Tadi mesti dapat dah. Tadi cepatkan lagi. Dah dapat lah. Adik pula. Dua gagal. Boleh kena gagal. Yes. Duk, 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 duk. Kakak kamera. Boleh tak ayam kau? Yes. Yes. Kita tengok.
Sedap oh. Daging. Dagingnya sayur ke sos? Sayur kita buang lah. Oh, ada nak makan sayur? Tak payah. Macam makan sayur saja. Burger tak payah. Burger je tak payah makan lah. Adik makan lah. Burger. Makan buat. Tak makan aku kan. Pukul. No, tak boleh makan. Nak? Apa? Itu tak boleh makan. Bah. Kan. Ayuh boleh nak makan. Ayuh boleh. Kita makan. Haa, sebab ayuh tak boleh makan tu. Kita boleh makan lah. Tunjuk sikit lah. Jom. Boleh tak air makan? Boleh tak Ica makan? Ica tak boleh. Ica tak boleh makan. Air juga pin. Dua air pin lah tadi kan. Ica dapat dulu Ica makan. Ha, ni Ica spin. Sudah. Jom. Jom boleh nak makan. Apa? Ica tak boleh makan. Tak boleh, tak boleh. Yes. Ica tak boleh makan. Sedap. Pedas ya. Iya. Kok pedas ya? Pedas. Ica boleh tak makan? Air boleh tak makan? Air boleh? Aduh, no. Ica kena makan. Alah, nak makan sayur juga. Sayur tak.